sudah lama kita. Oh, 5, 6, 7, rentangkan tangan atas, bawah. Yuk, lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tangan di atas. Ayunkan lutut.
apa dulu? Bisep lagi, buka tutup. Pas, bentar, tes sebentar. Yuk. Arik. Eh, ganti. 3 4 5 6 7 8. Kita. 1 2 3 4 5 6 7. Kiri. 1 2 3 4 5 6 7 8. Buka kakinya. Ya. Oke, bahunya bawa ke bawah. Catat. 5 6 7 8 kiri. 5 6 7 8 kiri. Satu kakinya di lurus. Yuk. Ke dalam. Oke, ganti. 2 3 4 5 6 7 8. Tutup. Yuk. Tahan depan. Oke, ganti. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4. Ya. Start dulu. Kemon sesi kedua, musik. Hey. Single step.
kedua geser. Pase. Kiri. Samping, samping, lurus, lurus, ping, ha. Gabung-gabung ya, tinggal step dulu. Maju. Mundur. Up. Go. Back. Hey. Maju, maju. Tuh, dua, tiga, empat, mundur. Kiri.
6, 7, 8. Jangan ke kakinya di belakang. Dari belakang, angkat lutut, buang napas. Tahan 5, 6, 7, kiri. Ya.
Sudah habis. Sudah lapar. Ya. Ya, ada apa sini? Tutup dikit. Ya, ayunkan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke. Karena di pinggul, dorong ke depan, ke atas, sedikit, ke 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mau hujan kayaknya nih ya. Kiri. Oke, bentar. 1, 2, 3 kali ke depan. 1, 3 jinjit. Hup. 3, 4, 5, 6, 7, 8 deh. Malas. Oke, leher tahan. Kiri. Tunduk. Oke, 3 pas, 3 kali, 1, 2, 3.